Penduduk kampung di sekitar kompleks bersepadu penapisan minyak dan petrokimia Rapid Pengerang Kota Tinggi yang terjejas susulan letupan dan kebakaran di tapak projek itu akan dibantu. Bagi tujuan itu, Kerajaan Negeri Johor akan berbincang dengan Petronas dan Jabatan Kemajuan Masyarakat JKM. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan, Alam Sekitar dan Pertanian Johor, Dr. Sahrudin Jamal juga meminta penduduk yang terjejas membuat laporan polis serta merujuk kepada ketua kampung dan pejabat daerah. Pengamal media, terima kasih kepada semua sahabat-sahabat PBBS. Kali ini daripada Jabatan Alam Sekitar tiada menunjukkan bahawa ada toksin yang berada di udara. Semua bacaan adalah menunjukkan paras normal. Apapun, masyarakat tidak perlu panik kerana Petronas telah berjaya mengontrol keadaan yang telah berlaku. Sementara itu, Naib Presiden Eksekutif dan Ketua Pegawai Eksekutif Hiliran Petronas, Datuk Mat Arif Mahmud, memaklumkan pihaknya akan memastikan kawasan benar-benar selamat sebelum boleh diakses bagi mengenal pasti punca kebakaran.